kita jalan-jalan ke museum kucing Sarawak. Ya guys. Beli tiket dulu guys. Museum Budaya Borneo adalah museum yang terbesar di Asia Tenggara yang telah dibuka bermula 9 Mac 2022. Museum Budaya Sarawak ini merupakan museum kedua terbesar di Asia Tenggara. Di sini anda dapat melihat dan mempelajari budaya di Borneo, tarian, kraftangan dan lagu tradisional Sarawak. Terletak di tengah-tengah Bandaraya Kuching berhampiran dengan Sarawak Waterfront, apa yang anda dapat lihat dari segi bangunan yang sangat unik dan salah satu tarikan di Kuching Sarawak. Antara pameran yang terdapat di dalam Museum Budaya Borneo ini seperti manik orang ulu, hiasan manik, sejarah Sarawak, pameran topeng kaum di Sarawak dan banyak lagi pameran-pameran yang ada di sini. Di sini juga terdapat aktiviti-aktiviti yang disediakan untuk kanak-kanak. Jadi anda boleh bawa bersama anak anda ke Museum Borneo ini. Di sini juga terdapat menjual barangan kraft tangan, kedai menjual makanan. Anda patut datang ke sini bila datang ke Kuching Sarawak. Okay guys, mari tonton video ini sehingga habis untuk mengikuti keseronokan kami sekeluarga
melawat Museum Budaya Borneo ini. Tonton sehingga selesai. Jangan lupa like, comment, and subscribe Jane Family. Oke guys, jumpa di next video. Bye. Thank you.